Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan siri penjelasan ke atas buku saya. Anda bertanya, Kapten menjawab. Saya sekarang di bilik hotel di London Heathrow. Gambar thumbnail, gambar thumbnail bagi video ini jika tuan-tuan perasan, puan-puan -tuan, perasan sebelum ini ialah bandaraya Ankara di malam hari di bawah bulan penuh ya. Sebab Alhamdulillah penerbangan saya daripada Kuala Lumpur ke London, kami melintasi ruang udara Turki. Dan pada malam itu, ah, semalam lah kira, pada malam semalam cuaca yang baik, tidak berawan. Jadi nampak bandar raya Ankara dengan terang. Demikian juga ada bulan yang cantik. Maka saya mengambil gambar dan jadikan ia thumbnail untuk video ini ya. Baik, kali ini kita dalam soalan akidah yang ini perlindungan untuk bayi, perlindungan untuk baby ya. Di mana orang bertanya sebahagian orang meletakkan benda yang tajam seperti pisau dan gunting di bawah tilam bayi dengan tujuan untuk melindungi bayi dari perkara-perkara yang tidak baik. Adakah amalan seperti ini dibolehkan dalam Islam? Maka dijelaskan bahawa amalan itu sebenarnya ialah satu bentuk tangkal benda-benda tajam tu disembunyikan di bawah uh, tilam ia sebenarnya adalah satu bentuk tangkal untuk melindungi baby melindungi bayi daripada gangguan makhluk-makhluk gaib okey dan penggunaan tangkal adalah sesuatu yang dilarang dalam Islam pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah 10 orang datang untuk berbaiah yakni memberi janji taat setia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini hadis daripada Musnad Ahmad dengan darjatnya hasan ya baginda menerima baiah mereka kecuali seorang datang 10 ya datang 10 Rasulullah terima seorang Rasulullah tak nak terima lalu ditanya kepada Rasulullah kenapa tidak diterima baiah orang tersebut Rasulullah menjawab sesungguhnya padanya terdapat tangkal lalu orang tersebut memasukkan tangannya ke dalam baju dan melepaskan tangkal tersebut maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima bai'ahnya sambil bersabda man allaqa tamimatan faqad asyraka sesiapa yang menggantung tamimah tamimah ni bahasa Arab bahasa kita tangkal maka sesungguhnya dia telah berbuat syirik perhatikan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak bertanya tangkal tu untuk apa tidak bertanya tangkal itu dijampi dengan apa bahkan baginda terus-terus ha, saja tak mau terima. Kalau ikut style orang kita kan, style orang kita. Eh tak apalah, terimalah dulu Baik ah tu, terima dulu. Nanti dah jumpa duduk-duduk lepak-lepak, slow talk lah. Eh dalam baju tu gantung apa? Tak baik tu. Ha kan? orang kita nak dakwah hikmah sangat. Punyalah nak hikmah sampai akhirnya tidak berdakwah langsung, tidak terkata-kata langsung kerana menunggu masa yang sesuai. Kalau ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, benda yang salah baginda akan teguh pada saat itu juga. Dan kalau benda tu dah memang syirik, baginda akan kata itu adalah syirik. Eh, kalau kita ikut style orang kita kan, eh, jangan sebut syirik. Tak baik tu. Eh, kata kata lah tak elok, kata tak baik. Kenalah berhikmah. Hikmah sangat nak berdakwah sampai tak sehingga kan tak sampai mesej kepada orang yang ingin disampaikan dakwah tersebut. Cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah menegur saat-saat itu juga apabila menampak apabila nampak kesalahan dan kalau benda tu syirik kata syirik. Okey jangan nak bunga-bunga sangat sampai orang tak faham. Sampai akhirnya tak sampai pun mesej dakwah, tak sampai pun mesej amar makruf nahi mungkar. Okey jadi berdasarkan hadis tersebut penggunaan tangkal adalah sesuatu yang dilarang. Sesuatu yang boleh membawa kepada syirik. Tak kisah tangkal itu dijampi dengan apa, tak kisah tangkal itu dibuat pada apa, tak kisah tangkal itu tujuannya apa. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampak orang pakai tangkal dia terus Okay, tak bagi dia tak tanya dulu. Tu tangkal tu jangan ping apa. Ha, okey. Alright. Dalam sebuah hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Imam Ahmad juga, sesiapa yang menggantung tangkal, maka Allah tidak akan menyempurnakan baginya hajatnya. Dan sesiapa yang menggantung cengkerang siput, maka Allah tidak akan mententeramkan baginya dengan siput tersebut. Okey, jadi ini walaupun soalan ini tentang meletak tangkal pada baby, pada bayi, tetapi ia merangkumi semua. Baik kita orang dewasa mahupun kepada baby, nanti kita akan baca terhadap haiwan pun ya. Jadi ayuh, kalau ada sesiapa yang menggunakan tangkal sekarang ini, buangkan dia, buangkan dia. Okey, sebab ia... Nombor satu syirik. Nombor dua, Allah tidak akan menyempurnakan hajat dia. Dia pakai tangkal itu untuk melindungi daripada penyakit Ain katakan. Allah tak akan sempurnakan. Dia pakai tangkal untuk lindungi daripada gangguan sihir misalnya. Allah tidak akan pelihara dia. Lalu, apa pun tujuan dia pakai tangkal tersebut, Allah tidak akan menyempurnakan tujuannya tu. Sebab dia telah bergantung kepada sesuatu selain Allah. Memang orang akan berkata, eh, ini tangkal je yang melindungi ialah Allah. Ha, okay. Kalau yang melindungi ialah Allah, kita boleh pohon perlindungan Allah secara terus bukan dengan cara menggunakan tangkal sebab yang pakai tangkal ni dia akan berhujah yang melindungi yang menjaga sebenarnya Allah yang melindungi baby sebenarnya Allah ini ikhtiar saja ikhtiar saja tapi satu hari katakanlah orang tu dia pakai tangkal satu hari dia terlupa pakai tangkal tertinggal kat rumah punyalah gelisah dia akan jadi gelisah dia akan jadi muka dia cuba senyum Hehehe. Eh, tapi hati dia, alamak tak tenang lah. Aku lupa bawa tangkal lah. Tertinggal lah tadi, mandi-mandi, rushing-rushing, pakai baju, lupa pakai lah. Padahal jika yang melindungi itu ialah Allah, dia tak perlukan tangkal tersebut. Ha, jadi ada beza di situ. Walaupun mulut cakap, yang sebenarnya menjaga, yang sebenarnya melindungi ialah Allah Subhanahu SWT. Tetapi, hakikatnya ialah dia tetap yakin kepada tangkal itu. Sehingga satu hari kalau dia terlupa pakai tangkal, atau tangkal tu terputus terjapuh jatuh mana masuk longkang ke apa ke dia rasa aa, terserba tak kenalah lah sebab tangkal itu tak ada kan dan tangkal itu pun tak dapat nak menjaga diri sendiri kalau tengah-tengah jalan terputus jatuh masuk longkang tangkal tu pun tak boleh menjaga dirinya sendiri ok alright aa, saya ada kemukakan beberapa hadis ni sini ya. ok tadi saya cakap ya baik baby baik orang dewasa haiwan pun Okey dalam sebuah hadis lain daripada sahih Muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam okey bersabda jangan dibiarkan dileher unta kalung yang diperbuat daripada tali atau apa-apa jenis kalung kecuali dilepaskan kenapa kalung itu mereka dulu pakainya sebagai tangkal untuk memelihara haiwan mereka eh? untuk memelihara haiwan mereka Okey. Jadi terhadap haiwan pun jangan. Kalau kita di rumah pun ada gantung sesuatu ke apa ke sebagai tangkal untuk melindungi rumah, aa, jangan melakukan yang sedemikian itu. Baik. Jadi aa, kembali kepada soalan asal tadi tentang meletak benda-benda tajam ataupun apa-apa tangkal kepada baby, jangan melakukannya. Sebaliknya mohonlah perlindungan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita boleh baca surah Al-Falaq sehingga akhir. Boleh baca surah al-ikhlas, qul a'udzu billahi nas sehingga akhir dan ada satu doa yang dibacakan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam juga oleh Nabi Ibrahim alaihi salam. Ayuh sama-sama kita rujuk kepada sebuah hadis dalam sahih al-Bukhari. Okey, nombor 3120 jika penomboran Fatul Bari, nombor 3371. Bagi belum ada aplikasi ini, sila muat turun. Tidak ada alasan anda lagi di hadapan Allah. Dalam phone anda ni macam-macam ada. Al-Quran tak ada, tafsir tak ada, hadis tak ada. Tapi segala lain ada dalam phone. Okay, sebab sekarang ni information is at our fingertips. Nak tak nak kita guna ataupun tidak. Okay? Alright hadis nombor 3371 jika mengikut penuburan Fathul Bari daripada Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu maqala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kebiasaan nabi sallallahu alaihi wasallam yu'azzi ya cermin mata tak pakai okey yu yu'awizul hasan wal husain selalu me melindungi Hasan dan Husain dua cucu baginda ya wayaqulu inna abakum kana yu'az yu'awizu biha Ismail wa Ishaq dan baginda bersabda, sesungguhnya ayah kalian yang ini Nabi Ibrahim alaihi biasa melindungi kedua-dua anaknya yang ini Ismail dan Ishaq apakah doa tersebut auzu bikalimatillahit tamati min kulli syaitanin wa hammatin wa min kulli ainin lammatin. Yang bermaksud, aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah yang sempurna. yang kalimah yang sempurna daripada setiap syaitan dan segala makhluk berbisa dan begitu pun daripada setiap pandangan mata ya ain yang jahat yang mendatangkan malapetaka. Ah, okey. A'udhu bi hitamati min kulli syaitanin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin. Eh, tak hafal lah. Tak hafal lah doa ni. Haa, okey. Sila muat turun. Okey. Sila muat turun aplikasi ini dan guna. Bahkan, kalau kita google pun ada sebab ini doa yang sangat masyur doa pelindung cuba google doa perlindungan nabi untuk cucunya ha ataupun doa perlindungan nabi untuk anak akan keluar pastikan rujukannya yang betul supaya kita baca apa-apa yang benar berasal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak diterangkan bila nabi membaca doa ini. Jadi boleh saja baca bila-bila sambil sedang uh, dukung anak ke apa baca, sedang tidurkan anak ke baca, bila-bila masa pun boleh bacakan doa ini. Jadi inilah doa pelindung daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang baginda sendiri baca untuk dua cucu kesayangannya Hasan dan Husin. Inilah juga doa yang dibacakan oleh Nabi Ibrahim alaihi salam kepada dua orang anaknya Ishak dan Ismail. Jadi ayuh kita juga membaca doa ini untuk anak-anak kita ya. Okey, baik. Sehingga sini saja dahulu. Subhanakallahumma wa bihamdika Asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Ah, Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.